Hai. Hari ini hari ketiga, hari terakhir untuk Sepang Test Official MotoGP Test bagi 2026. So, rangkuman untuk hari ini, segalanya berjalan lancar dan uh, cuaca yang penting ni cuaca ni baik hari ini. Tidak seperti semalam hujan di di pertengahan hari. So, hari ini uh, segala kerja boleh dilaksanakan dengan baik dengan teratur. Jadi sejak dari pagi tadi lagi kami tengok rata rata pelumba memang sibuk keluar kelita kerana kerja-kerja yang tergendala semalam dibawa ke hari ini. Uh, pada sesi interview selepas uh, tamatnya sesi ah uh, test ini, kami lihat kebanyakan pelumba agak penat dan mereka pun mengatakan penat. Matt mengatakan dia penat. Diogo mengatakan ah saya penat. Alex pun sama. Kerana banyak benda yang mereka test uh, untuk cover apa yang mereka terlepas semalam. So hari ini secara generalnya uh, kami boleh kata Ducati masih lagi leading, masih lagi top sehingga kan uh, Bezeki, Acosta, uh, siapa Mir kata-kata meletakkan Ducati sebagai benchmark. Uh, mereka naik lebih tinggi. Kami ada naik tapi mereka lebih tinggi. Best pun sama. Massimo Rivola pun sama. Ada sesi interview dia bersama dia tadi. So dia pun kata sama yang uh, Ducati kami baru naik dua tapak dia dah jadi sepuluh. So, begitu kuatnya, begitu cepatnya Ducati bekerja. itu antara kelebihannya kerana mereka mempunyai dua satelit team. So, dari situ mereka ada tambahan lagi uh, apa ni uh, input yang mereka boleh guna. So, secara general yang kita boleh kata lagi uh, isu yang menarik ini, isu tentang toprak dengan jentera M1. Kalau anda perasan, uh, jentera M1 yang dinaiki toprak, yang ditunggangi toprak, tiada eh, tiada sirip belakang dinosaur punya uh, sayap tu dia tiada belakang <coughs> so saya tanya tadi saya tanya kenapa di belakangnya tak ada yang jentera orang lain ada Miller ada Rain ada Fabio sebelum tu pun ada dia je tak ada rupa-rupanya uh, dia masalahnya kerana dia tak selesa dengan jentera MotoGP tak selesa MotoGP ni beza dia dengan uh, motor superbike Moto GP tempat duduk dia dengan handle tu dia hampir sama. Dia manih tinggi. Dia punya seat tu lebih tinggi dan uh, kedalaman tangki dia tak sedalam Superbike. Jadi dekat sinilah toprak tak selesa. Dia nakkan seat itu lebih rendah membanding uh, handlebar. So mereka terpaksa tinggikan sedikit handlebar. Uh, lepas tu seat tu terpaksa rendahkan lagi. Apabila rendahkan lagi seat bar, jadi jarak antara tempat duduk dengan tempat tertinggi ekor dia jadi sempit syarat di MotoGP dia ada panjang tempat duduk dengan katakanlah ini ini tempat duduk okey ini tempat duduk ini height uh, belakang so dia ada maksimum boleh kalau dia pergi lebih rendah maknanya maksimum ni dah dah terlebih kalau dia pasang juga sayap tu sayap tu berada di luar maksimum tinggi tinggi antara seat dengan ekor ha, dia ada panjang maksimum dia sebab itulah toprak tak boleh guna sayap tu kalau guna sayap, maknanya dia dah melepasi maksimum uh, tinggi antara uh, ekor dengan tempat duduk dan uh, toprak terpaksa memilih yang mana satu nak, kalau dia pilih dengan keselesaan dia, maka jentera dia pakai, dia tak boleh guna ekor belakang apa kesan dia? kesan yang paling besar ialah pembangunan jentera, kalau dikekal macam ni maknanya Yamaha tak boleh terlalu rely pada toprak untuk membangunkan jentera kerana perkara tersebut, perkara tambahan-tambahan itu penting dalam pembangunan uh, kalau tiada maknanya macam mana nak memperbaharui lagi, macam mana nak improve di bahagian tersebut so, uh, Taufaq kata uh, sepanjang hari ini memang dia banyak gunakan style je sebab dia masih lagi nak belajar tyre uh, nak belajar gas, apa semua, braking uh, antara tiga tempat yang sangat-sangat suka bagi dia, dia kata uh, tapi di Buriram nanti dia akan mula kembali ke MotoGP style uh, seperti mana jentera lain terpaksa tinggi so dia akan cuba adapt lagi komen dia lagi uh, yang difficulty antara yang besar bagi dia yang dihadap ialah penggunaan tayar bukan penggunaan tayar tapi kereta tayar give uh, feedback tayar dia kata kalau di jentera superbike tak kira lah Ducati ke uh, BMW ke dengan tayar Pirelli uh, PLE sangat stabil dengan throttle maknanya dia sentiasa sebelum ni di World Superbike dia suka pindahkan motor alihkan motor dengan throttle maknanya dia bagi lebih sikit tayar belakang spin jadi dia slide sikit so dia boleh keluar dengan lebih cepat dan boleh bangun dengan lebih cepat tapi dengan tayar Michelin dia kata tak boleh bila dia mula spin tayar tu tak nak, tak nak stop untuk dia bangun tayar tu terus spin so itu boleh menyebabkan high side ataupun low side so itu antara benda yang sangat uh, menghantui beliau macam mana dia nak buat, uh, mungkin dengan suspension ke apa semua, tapi itu antara big question mark lagi bagi Toprak so boleh dijangkakan Toprak di uh, Thai nanti pun akan hadapi hari yang sukar untuk mencari terlampau banyak loop terlampau banyak uh, lubang yang dia perlu isi untuk sesuaikan diri dia kepada jendera MotoGP dan dia perlu uh, alihkan Cara dia dengan Jentera Superbike kepada MotoGP Itu antara benda suka Dan dia komen Kalau lah Buliga di sini Kerana Buliga dah biasa dengan uh, Dah pernah di, di step uh, MotoGP uh, Kerana MotoGP rider Dia datang daripada Moto3, Moto2 Walaupun sisi, sikit, uh, sisi kecil Berbeza power Tapi kereta ergonomi Kereta membawa Jentera tu uh, Hampir sama uh, Stiffness Jentera pun hampir sama Antara Moto 3, Moto 2, Moto GP tapi tidak sesama sekali dengan jentera jalanan. So itu bagi dia kalau Bulega datang Bulega akan lebih baik berbanding dia. Asal so, begitu je kalau dengan Morera pun Morera dari Moto 2 dengan cara jentera yang rigidity jentera Moto 2 dengan Moto GP hampir sama. So Morera lebih mudah adapt Itu dari segi sifirnya lah. So kerja daripada topak itu lebih panjang. Lagi cerita lain lagi yang ada Uh, pekor totally gembira kita boleh uh, tengok daripada day 1 test day 2, day 3, dia datang saja dia, dia senyum dia senyum dia tu memang senyum yang kami rindukan bukan senyum yang buat-buat seperti mana senyuman, yang kita tengok orang okay, selepas-lepas Mark menang, dia tepuk apa Mark world champ, dia tepuk dia senyum, tak ini senyuman memang ikhlas dia, memang senyuman dari hati yang menunjukkan dia gembira, uh, so dari situ kita tengok dia kata dia positif Sepanjang ini dia positif seperti mana yang dia nak tapi dia tak uh, apa ni meletakkan ini sebagai betul-betul uh, satu uh, permulaan yang baik tak kerana ada satu lagi di Buriram. Bagi dia bukan dia sajalah bagi seluruh MotoGP Buriram dengan Sepang uh, Lita ni agak berbeza. Jadi Pekor inginkan positivity di Sepang ini dibawa ke Buriram tapi Uh, chance untuk tersebut agak 50-50 uh, tak bermakna baik di Sepang baik di Buriram uh, so, dia harapkan uh, terbaiknya di Buriram nanti mengikuti apa yang ada di Sepang uh, itu decide uh, Pekor yang positif lagi rider yang kita tengok sepanjang 3 hari ni ialah uh, Maverick Venialis Maverick Venialis sangat energetic sangat strong, sangat kuat among uh, rider MotoGP yang ada kali ni Uh, ah sangat-sangat lain dia sangat lain so dengan mentaliti dia uh, berubah dia kata saya menjalani latihan yang tak tak berhenti dengan Lorenzo dan itu banyak membantu dengan uh, dengan apa jentera yang tak menentu dengan keadaan cuaca keadaan track yang tak menentu sejuk panas hujan licin jadi bila dia datang ke sini dia rasa sangat best jadi dia rasa tak nak berhenti kalau MotoGP suruh race esok yes dia ready itu dia kata itu menunjukkan mentaliti dia sangat tinggi dan dia kata balik nanti uh, dia akan teruskan latihan tersebut. Dia tak akan sia-siakan dengan berehat ke apa. Tak. Itulah rehat dia. Itulah rehat dia. Kerana dia dah mula rasa hasilnya. Memang orang kata uh, latihan uh, apa ni yang diselenggara oleh Poy Lorenzo ni agak brutal. Motor, motor, motor. Tapi kesan dia adalah mental sebenarnya. Bukannya uh, kawalan jentera <tuh> tetapi ia lebih kepada membentuk mental yang kuat itulah yang dilaporkan oleh uh, Maverick sekarang dan dia uh, sentiasa bersedia Jadi dia sentiasa bersedia so itu sahaja rangkuman hari ketiga uh, kita tengok lori-lori uh, uh, pun dah bersedia untuk bawa jentera ke uh, KLCC bagi sesi pelancaran 2 hari jangan lupa pergi ke KLCC untuk 6 dan 7 hari bulan di sana ada pelancaran MotoGP pasti have a, pastinya meriah jangan lepaskan peluang kerana launching di motor MotoGP di uh, Malaysia bukannya selalu ada. Okey, itu saja daripada kami Two Wheels Media dan stesen saya Wandi. Bye, jumpa lagi.